Sini, main sini. Main sini. Main kat sini. Sini. Main sini. Ah, 天哪,天哪. Main sini. Sini, main sini. Sini. Wah, 感人呢. Sini. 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 Main sini. Sini, Amin ni, situ, situ. Situ, situ. Situ, situ. Tangan gambar. Ambil gambar. Ambil gambar. Okay. Please. Oh, kanan lo. Ambil gambar. Ambil gambar banyak sikit. Orang nak ambil gambar. Ha, okay. Ha, pergi makan. Sorry, kuih tiada. Mari pasal. Pergi makan. Kapal. Dia pada faham bahasa Melayu. Cengi. Mari. Makan dulu.